I think this tune was kind of the other way of last time. Because I started and finished too fast. Alatan elektronik dan puan-puan, anda dinasihatkan supaya mengawasi barangan peribadi pada setiap masa bagi mengelakkan sebarang kehilangan. Carrying e-cigarettes on board are required to switch them off and ensure that the batteries are removed and kept safely throughout the flight. Please be informed that charging and usage of e-cigarettes is strictly banned and pull it tight. At the exit, seterusnya terdapat pelbagai pilihan hidangan enak dengan menu sampan kami untuk katalog Air Schedule Free and Merchandise Collection kami ini. Sila rujuk kepada menu yang terdapat di dalam sangkutan tutup di depan anda dan sebarang pembelian. Kami menerima mata wang ringgit Malaysia dan mata wang Mesir utama yang lain. Selamat menikmati hidangan dari menu sampan kami sebagai langkah keselamatan selepas tiga tiada halangan di lorong tengah pesawat.